Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Puan Hidayah. Saya adalah salah seorang pengedar Shaklee yang sah di Malaysia. Okey, so hari ini saya akan memberitahu 3 tips bagaimana cara untuk kita hilangkan batuk di kalangan dewasa. Okey, cara yang pertama adalah kita minum sebanyak mungkin air. Okey, yang disarankan adalah kita minum 8 gelas sehari. Okey, jangan lupa untuk minum air kerana punca batuk adalah salah satunya disebabkan oleh masalah kekurangan air dalam badan. Okey, yang kedua adalah kita mandi air panas. Okey, kerana dikatakan dengan mandi air panas, badan kita, saluran darah kita akan mampu berkembang dengan lebih baik dan menyebabkan kita punya salur-salur darah itu akan mengembang. Okey. Yang ketiga adalah kita makan bawang putih. Tak kisahlah dalam bentuk tablet ataupun makan sebiji bawang putih ataupun beberapa ulas bawang putih. Okey, kerana dikatakan bawang putih ini adalah salah satu antibakteria yang bagus untuk kesihatan badan kita. Okey, tetapi di Shaklee kita ada 3 jenis vitamin yang mampu untuk mencegah batuk di kalangan dewasa, iaitu kita ada omega gut, okey, kita ada vitamin C, okey, dan satu lagi kita ada garlic, okey, garlic complex. Okey. So dikatakan ketiga-tiga vitamin ni insya-Allah mampu menghalang batuk yang terjadi di kalangan dewasa. Okey, omega gut Shaklee. Okey, saya buka dulu macam mana bentuk omega gut ni. Okey, omega gut ni dikatakan ni bentuk omega gut Shaklee. Okey, ni bentuk omega gut Shaklee. Okey, yang mengandungi minyak ikan di dalamnya. Okey, mampu mencegah keradangan. Okey, pada salur pernafasan yang menjadi penyebab kepada batuk dan sesama. Okey, so sangat bagus untuk kita amalkan omega gut Shaklee. Tak kisahlah untuk kanak-kanak ataupun untuk orang dewasa. Okey, semua boleh guna. Okey, yang kedua kita ada vitamin C. Okey, vitamin C Shaklee. Okey, mampu melancarkan sistem peredaran darah. Okey, serta merupakan anti radang yang terbaik. Okey, ini adalah vitamin C Shaklee. Okey, dia juga adalah vitamin C juga bagus untuk sistem imunisasi badan kita. Okey, yang ketiga kita ada garlic complex. Okey, garlic complex ni dikatakan mampu mengawal antibakteria yang terhasil dalam badan kita. Okey, so tiga vitamin ni memang sangat bagus untuk menghalang batuk yang terjadi di kalangan dewasa. Okey, so sekiranya anda berminat untuk mendapatkan suplemen ini, anda boleh hubungi saya di talian 016-555-4582 ataupun hubungi saya di Facebook Nur Hidayah Ahmad ataupun di Instagram vitamin.hidayah4582. Okey, assalamualaikum. Jumpa lagi.